Assalamualaikum. Terima kasih kerana interview chef. Nak jadikan cerita apabila Sofitel meminang saya untuk berkongsi resepi heritage air tangan saya. Jadi saya telah mereka satu resepi untuk Sofitel, iaitu ayam golek istana. Ayam golek istana dan juga makanan-makanan lauk-lauk kampung seperti gula jerinti, daging salai, asam pedas, lepas tu sambal tumis potai. Maklumlah dia orang ni French kan, kedai French. Jadi kita ni nak masukkanlah juga identiti makanan heritage untuk menambat selera pelanggan. So macam mana feedback customer setakat ni? Memanglah itu pun masa kita buat misi pun alhamdulillah lah ya. Jadi tu saya rasa Sofitel ni dia terletak di bandar dan office dan juga resident Damansara Heights. Jadi kita dapat dua customer, pejabat dengan residential area kat sini. Mungkin sejak nak cakap apa-apa pasal Hello chef. These are the spring. And these are all the dipping sauce.